Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andailah boleh nampak bersemuka sikit supaya nampak ini wajah-wajah yang bercahaya bulan Ramadan ni. Tapi maksud hati memeluk gunung apa daya tangan tak sampai. Terpaksa juga kita tengok kamera saja. Saya pun tak nampak siapa saja. Yang di rumah boleh nampak saya, alhamdulillah. InsyaAllah hubungan kerohanian insyaAllah lebih rapat berbandingkan kepada fizikal insyaAllah. Ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah. Kita masuk pada hari yang kedua Ramadan Al-Mubarak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nikmat demi nikmat diberikan oleh Allah. Yang nikmat baru nikmat itu kalau orang diberi peluang untuk beribadah, itu nikmat. Sebab faedahnya kekal. Hasilnya pun akan dilihat nanti di akhirat. Selain daripada nikmat-nikmat yang ada kaitan dengan ibadah, ia akan berakhir habis dengan habisnya umur kita atau dengan habisnya dunia atau dengan habisnya itu nikmat. Tetapi nikmat kalau ada kaitan dengan ibadah dia kekal selama-lamanya. Dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, hari ini kita diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beribadah puasa, sedang menunggu datangnya waktu berbuka puasa. Waktu berbuka puasa, waktu yang mustajab ketika berdoa. Sama-sama kita berdoa bila berbuka puasa nanti untuk diri kita dan ahli keluarga kita dan untuk umat manusia secara umumnya dan untuk negara kita ini. Amin, amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah. Kita berada dalam majlis ilmu ini berbeza dengan majlis ilmu yang sebelumnya. Walaupun hari ini kita punya majlis ilmu lebih singkat, mungkin setengah jam berbandingkan dengan hari sebelumnya, tapi fadilah hadir majlis ilmu di bulan Ramadan berlipat kali ganda berbandingkan majlis ilmu di luar bulan Ramadan, kerana amalan di bulan Ramadan dilipat gandakan. Oleh sebab itu saya cadangkan kepada Datuk Abdul Farid supaya majlis ini tetap berjalan walaupun sekejap. Nak ambil peluang. Kita ni kena berniaga dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah buka tenda, so kita ambil tenda lah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk buat apa saja yang ada ruang untuk ibadah, kita ibadah. Selalu pegang tasbih pergi mana-mana, driving pun letak itu CD, dengarkan Quran, pahalanya berlipat kali ganda berbandingkan di luar bulan Ramadan. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita peluang yang banyak untuk beribadah kepada Allah supaya kita kaya di akhirat. Of course, nak kaya dunia, kaya di barzakh, tapi yang paling mustahak sekali adalah nak kaya di akhirat dengan amal ibadah yang kita tanam di dunia. Amin, amin, amin. So kita teruskan apa yang menjadi pengajian kita sebelum ini, membaca kitab Al-Adabul Mufrad yang ditulis oleh Al-Imam Al-Bukhari radhiyallahu anhu. Kita bahas pada pertemuan yang lalu sampai bab 4, lebih kurang bab 5 itu ada kaitan dengan apa yang sudah dibahaskan sebelum ini, untuk kita bersikap lemah lembut dalam berbicara, dalam bertutur kata dengan kedua orang tua kita. Wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahmah. Hendaklah kamu, perintah Allah dalam Al-Quran, hendaklah kamu merendahkan sayap kamu, yakni merendah diri, berlemah lembut ketika berbicara, sopan dan santun ketika bercakap dengan orang tua. Saya cuba untuk go through saja kepada beberapa hadis yang saya syarahkan lebih kurang pada pertemuan-pertemuan yang lalu supaya kita boleh banyak mendapatkan hadis-hadis sampai kepada penghujungnya. Dan saya harap yang hadir di sini kalau ada kitab juga, supaya saya tak perlu nak baca satu-satu. Saya tengok mana yang penting untuk saya bahaskan. Selebihnya boleh dibaca di rumah, dan kalau ada soalan boleh disoalkan, insyaAllah ya Rabbal Alamin. So kita sampai kepada dibahaskan di sini tentang balasan kepada derhaka kepada orang tua. Saya pun sudah bahaskan. Kemudian derhaka kepada orang tua termasuk daripada golongan dosa besar,
Dan dosa itu terbagi kepada dua bahagian. Ada dosa kecil dan ada dosa besar. Dosa kecil boleh dihapuskan dengan ibadah kita. Dosa besar tak akan mungkin dapat dihapuskan kecuali dengan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bila dosa besar itu berkait dengan hak orang, maka orang itu hendaklah memaafkan atau menghalalkan apa yang telah kita lakukan terhadapnya, sehingga dengannya kita melakukan dosa besar. Bila mengambil hak orang, kita kembalikan hak orang itu. Bila menyakiti perasaan orang, orang itu kena memaafkan. Bila kita tak dapat mengembalikan haknya, maka kita minta dihalalkan atau minta maafnya kepada ahli keluarganya. Hadza berkenaan dengan perkara yang terkait dengan bakti kepada orang tua atau derhaka kepada orang tua. Pada muka surat 25 bab 11. Bab 11 sikit saya sentuh berkenaan dengan hikmah daripada berbakti kepada orang tua. Tentunya sebelum ini saya katakan berbakti kepada orang tua merangkumi kepada segala jenis ihsan. Baik itu segi nafkah, baik itu sopan santun, baik itu membantu, baik itu berkhidmat, baik itu membiayai keperluannya, kesemua itu bahagian daripada bakti kepada orang tua. Dan berbakti kepada orang tua tidaklah bersyarat bila orang tua itu berbakti kepada anaknya. Tidak bersyarat begitu. Berbakti kepada orang tua kewajiban daripada Allah terhadap anak apapun perbuatan orang tuanya, walaupun orang tuanya zalim. Walaupun orang tuanya zalim. Kezaliman orang tua terhadap anak yang tidak dididik, tidak dinafkahi, tidak dihantarkan untuk belajar, atau orang tuanya mengabaikan, bukan menjadi alasan kepada anak untuk bertindak sama kepada orang tuanya, tidak memberikan nafkah, tidak memberi perhatian, ataupun tidak mempedulikan. Tidak boleh demikian. Kewajiban orang tua mendidik menjaga kepada anak daripada Allah terhadap orang tua. Kewajiban bakti anak kepada orang tua pun kewajiban daripada Allah Subhanahu wa taala terhadap anak, dan tidaklah berkait dengan baktinya orang tua kepada anak atau tidak. Bab ke-11 berbicara tentang faedah, manfaat daripada orang yang berbakti kepada kedua ibu bapa. Apa manfaat yang boleh didapat? Kalau di akhirat memang kita sudah bahaskan sebelum ini. Dalam hadisnya sebelum ini, ketika ditanya, ya Rasulullah, bagaimana orang yang berbakti kepada orang tua? Kata Nabi, orang tuamu syurga kamu dan neraka kamu. Itu di akhirat. Tapi di dunia, apa manfaat yang didapat oleh anak terhadap orang tuanya bila ia berbakti? Dan apa akibat hukuman yang didapat oleh anak bila dia derhaka kepada orang tuanya di dunia? Kita berbicara di dunia. Dalam bab 11 muka surat 25, baginda Rasulullah SAW bersabda, "Man barra walidayhi tuba lahu zadallahu azza wa jalla fi umrih." Baginda bersabda, sesiapa yang berbuat baik kepada ibu bapanya, maka beruntunglah dia. Semoga Allah memanjangkan, yakni memberkati umurnya. Dalam riwayat yang lain, Nabi bersabda, "Man arada an yumidda lahu fi umrihi wa yuwassi' lahu fi rizqihi, falyattaqillaha wal yasil rahimah." Barang siapa yang ingin dipanjangkan umur, diberi murah rezeki, maka hendaklah dia bertakwa kepada Allah dan menyambung tali silaturahim. Dalam riwayat yang lain, berbakti kepada orang tua. Jadi, berbakti kepada orang tua di dunia akan menjadi sebab kepada si anak berkat umur dan berkat rezeki. Berkat umur maksudnya di sini adalah ada yang mengatakan berkat umur, umurnya diberi panjang. Tentunya dengan dijaga kesehatannya, dengan amalnya.
Ada yang mengatakan berkat umur, maksudnya umurnya itu kekal seperti ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika berada dalam kandungan ibu. Namun masa yang diberikan pada umur itu amalnya sama dengan masa dan umur yang Allah berikan kepada orang lain yang lebih daripada dirinya. Yakni kalau umurnya 60 tahun macam amal ibadah orang 80 tahun atau lebih. Itu berkat umur. Di antara keberkatan umur juga adalah diberikan sehat wal afiah pada umur yang diberikan. Ditolak bala oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan afiah oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga terkadang beberapa bala akan menimpa ditolak karena bakti orang itu kepada orang tuanya. Terkadang beberapa penyakit akan mengena kepadanya tertolak karena bakti orang itu kepada orang tuanya. Sehingga dengan demikian berbakti kepada orang tua menjadi sebab barakah pada umur dan barakah pada rezeki. Idzan hadis ini memberikan kepada kita penerangan kalau kita mahu dapat umur yang panjang yang berkat, kita pun hari-hari kan doakan umur panjang kan. Orang pun kalau birthday pun kita minta semoga umurnya berkat, umur panjang umur. Tentunya untuk mendapatkan panjang umur selain daripada doa, bakti kepada orang tua. Sebaliknya, orang yang dia derhaka kepada orang tuanya, fil hadis dinyatakan baginda bersabda tidak ada hukuman yang paling cepat diberikan oleh Allah kepada seseorang di dunia melebihi daripada hukuman yang dipercepat kepada orang yang derhaka kepada orang tua. Yakni ingin memberitahukan bala ini akan kena cepat kepada seseorang di dunia sebelum di akhirat karena perbuatan orang itu derhaka kepada orang tua. Hada berkenaan dengan bagaimana berbakti kepada orang tua manfaatnya di dunia dan juga derhaka kepada orang tua bagaimana hukumannya di dunia. Di akhirat jangan tanya bagaimana pemberian pahala yang besar dan juga hukuman yang berat bagi orang yang derhaka. Bagi yang taat dapat pahala yang lebih besar daripada apa yang didapat di dunia. Nah, pada muka surat 32 yang selebihnya itu tentang berbakti kepada orang tua yang musyrik, saya sudah bahaskan. Awal pembahasan kitab ini saya bahaskan bagaimana sahabat Nabi yang bernama Sa'ad bin Abi Waqqas, ibunya yang tidak beriman kepada Rasulullah memaksa kepada Sa'ad untuk keluar daripada Islam. Maka turun firman Allah, jangan kamu taat kepada kedua orang tuamu bila taatnya itu mengajak kepada syirik kepada Allah Subhanahu wa taala atau bermaksiat kepada Allah. Tak boleh taat. Selainnya kena taat kepada orang tua selagi mana tidak membawa maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bab yang ke-14 muka surat 32. Babu la yasubbu walidayhi. Bab larangan mencela ibu bapa. Ya Allah, macam mana larangan mencela ibu bapa? Adakah orang mencela ibu bapanya sendiri? Mencela ibu bapa ada dua. Ada kalanya anak geram kepada orang tuanya, dia maki orang tuanya, itu pun mencela. Atau mencela ibu bapa. Yang kedua adalah bila anak mencela ibu bapa orang lain. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Minal kaba'ir an yashtima ar-rajulu walidayhi." Faqalu, "Kaifa yashtim?" Qal, "Yashtimu ar-rajulu fayashtim abahu wa ummah." Antara dosa besar ia seorang lelaki yang mencela kedua-dua ibu bapanya, yakni mencela ibu bapanya sendiri. Lantas para sahabat bertanya, bagaimana dia mencela ibu bapanya? Baginda menjawab, dia mencela seorang lelaki lain, lalu lelaki itu mencela bapa dan ibunya. Yakni kita maki ibu bapa orang lain,
orang tu maki ibu bapa kita. Kita jadi sebab orang tu maki kepada ibu bapa kita sendiri sebab kita maki ibu bapanya. Faham dong? Hadza larangan untuk anak menjadi sebab kepada orang lain mencaci ibu bapanya. Seperti mengatakan anak haram atau bapa engkau tak ajar. Walhasil kalimat yang merendahkan kepada orang tua orang yang sedang kita bermasalah dengannya. Faham dong? Hadza dosa besar. Orang yang mencerca atau mencaci, menghina kedua ibu bapanya. Kalau kita tak boleh jadi sebab orang maki ibu bapa kita sendiri, apatah lagi kalau seorang anak itu memaki kepada ibu bapanya sendiri. La ilaha illallah. Baginda Rasulullah menjadikan tanda akhir zaman adalah derhakanya anak kepada orang tua atau ramainya anak yang derhaka kepada orang tua. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW ketika ditanya oleh Jibril, akhbirni an amaratiha. Wahai Rasulullah, beritahukan kepada aku tanda-tanda kiamat. Nabi menjawab, antalidal amatu rabbataha. Antalidal amatu rabbataha. Seorang hamba sahaya perempuan akan melahirkan majikannya perempuan. Ya subhanallah. Kata Al-Allamah Al-Habib Abu Bakar masyhur mengatakan, Nabi menyebutkan dalam hadis ini bukan seorang ibu melahirkan anak. Tetapi disebutkan ibu melahirkan majikan daripada anaknya yang berjantina perempuan. Kalau ibu melahirkan anak, anak mungkin laki, mungkin perempuan. Tapi ini disebutkan jantinanya perempuan. Bukan bermakna kalau laki-laki tidak boleh menjadi majikan kepada hamba sahaya walaupun ia ibunya. Ini dalam hukum hamba sahaya lah. Tetapi ia merujuk kepada bagaimana fitnah di akhir zaman ini adalah disebabkan oleh kerana perempuan. Baginda bersabda, ma turikat ba'di fitnatun asyaddu 'ala rijali minan nisa. Tidaklah ada fitnah yang paling besar terhadap kalangan umatku daripada laki-laki melebihi daripada besarnya dahsyatnya fitnah perempuan. Ada fitnah akhir zaman, fitnah perempuan. Nah, kemudian yang kedua disebutkan di sini ibu melahirkan anak dan anak itu menjadi majikan kepada ibunya, menjadi majikan kepada ibunya. Antara kedudukan ibu dengan anak dalam fitrah dan normalnya adalah ibu itu yang dilayan oleh anak. Anak berkhidmat kepada ibunya. Anak membantu kepada ibunya. Namun di akhir zaman, anak justru menjadi majikan kepada ibunya. Yang bekerja siapa? Ibunya. Yang berkhidmat siapa? Ibunya. Anak jadi bos. Macam mana itu berlaku? Ya, ianya adalah simbol kepada derhakanya anak kepada orang tua. Kerana kalau anak yang berkhidmat melayan kepada orang tua, itu satu ibadah. Tetapi kalau orang tua yang menjadi pembantu kepada anak, itu jadi masalah. Ini maksudnya bukan kalau orang tua itu membantu dengan volunteer ya. Volunteer. Kalau orang tua di rumah, dia volunteer jaga anak ke apa semua dengan sendirinya karena menjadi hiburan, lain hal. Tapi bila anak mempekerjakan orang tuanya, anak memerintah kepada orang tuanya, anak menganggap seakan-akan orang tuanya orang gaji yang digaji olehnya. Ini yang menjadi satu sifat derhaka anak kepada orang tua. Antalidal amatu
rabbataha, hamba sahaya melahirkan majikannya, artinya berlakunya banyak derhaka kepada orang tua. Itu tanda pertama yang disebutkan oleh Nabi SAW ketika ditanya oleh Jibril. Naam. La ilaha illallah pada bab 17. Ini saya ambil yang sikit-sikit karena sebahagian saya sudah bahaskan pada pertemuan yang awal. Yang ikut daripada awal akan ingatlah daripada hadis yang kita lalui ini kita dah bahas. Babu da'watul walidain. Bab doa ibu bapa. Di antara doa yang mustajab adalah doa orang tua terhadap anak. Oleh sebab itu, hendaklah berhati-hati orang tua ketika berdoa kepada Allah untuk anaknya. Terkadang terlepas cakap daripada lisan terkeluar doa yang tak baik terhadap anaknya. Anak tu akan jadi seperti mana didoakan oleh orang tuanya. Kata orang-orang dulu, hati-hati kalau berdoa, khawatir malaikat lalu diambil tu nanti doa. Bila orang tua mendoakan kepada anaknya dengan doa yang tak baik, khawatir anak itu menjadi orang yang tak baik. Dalam hadis ini, ada hadis yang ke-33, hadisnya panjang. Diceritakan tentang seorang wali min awliyaillah di zaman Bani Israel, namanya Juraij. Juraij adalah seorang yang dia berbakti kepada ibunya. Nah, hadis kan tidaklah berbicara daripada bayi kecuali 3, kata Nabi SAW. Yaitu Isa bin Maryam dan juga bayi pada zaman Juraij. Siapakah bayi zaman Juraij? Juraij ada seorang wali min awliyaillah yang beribadah di atas tempat khusus, dia beribadah berkhalwah. Saat dia salat dipanggil oleh ibunya, Juraij. Kata Juraij mengatakan, ya Allah, adakah aku perlu jawab panggilan ibuku atau aku sambung salat ini untuk selesai dulu? Dia ragu-ragu, mana patut didahulukan? Panggilan ibu? Kalau mendahulukan panggilan ibu, salatnya batal. Kalau dia dahulukan salatnya, panggilan ibu tidak terjawab. Maka dia pilih untuk meneruskan salatnya. Karena dia melihat ini berhadapan dengan Tuhan. Kali yang kedua, panggil Juraij, panggil kali yang kedua. Maka dia pun kali yang kedua pun terfikir, nak batalkan ke atau nak memenuhi panggilan ibu. Sampai kali yang ketiga, maka Juraij masih lagi menyempurnakan salatnya. Maka ibunya berdoa, La amatakallahu ya Juraij hatta tanzura fi wajhil mumisat, thumma sarafat. Yani ibunya mendoakan dengan doa yang tak baik. Semoga Allah tidak mematikan engkau, wahai Juraij, melainkan engkau sudah dihukum dengan satu hukuman. Yani didoakan oleh ibunya dengan hukuman la hawla wala quwwata illa billah. Tak sepatutnya lah ibu mendoakan perkara yang tak baik terhadap anaknya. Kalaupun geram pun tahan sikit, khawatir ibunya pun akan menanggung keperitan bila anaknya itu menjadi orang seperti yang didoakan oleh ibunya daripada perkara-perkara yang tidak baik. Yang akan rugi pun sakit hati pun juga ibunya sendiri. Maka pada ketika itu ibunya mendoakan dengan doa yang tak baik kepada Juraij. Pada ketika itu pun Juraij yang sedang beribadah di atas tempat sauma'ah. Di tempat sauma'ah ini tempat peribadatan khusus. Ada seorang wanita yang dia bergelegar di mana? Di tempat orang ramai dan mengatakan kalau saya telah dinodai kehormatannya oleh Juraij. Fitnah wanita tadi. Maka orang kampung pun datang pergi ke Juraij. Didapati Juraij sedang beribadah. Maka diambil, ditarik, dihalau, dipukul, ditendang, walhasil Juraij diseksa. Dia punya tempat peribadatan sauma'ah tu yang ada di atas tempat khusus dekat bukit, dihancurkan. Dilihat sebagai seorang yang dia menutupi perbuatan jahatnya dengan berpura-pura beribadah. Orang kampung menuduh ini
pura-pura nak tunjuk beribadah, tapi dia telah menodai kehormatan wanita orang lain. Dipukul. Terseksa kesakitan Juraij. Pada akhirnya Juraij pun bertanya, apa sebab engkau pukul aku? Sehingga diberitahukan kalau ada wanita yang dia mengadu kalau engkau adalah menodai kehormatannya. Maka Juraij pun mengatakan kepada orang kampung itu supaya menunggu, yakni wanita tadi hamil, supaya ditunggu bayi itu dilahirkan. Setelah bayi itu dilahirkan, dibawa kepada Juraij. Lalu kemudian Juraij memanggil kepada bayi itu, wahai bayi, wahai budak kecil, man abuka? Siapakah ayah kamu? Yani, bayi tadi menjawab, ra'i al-baqar. Ayah saya adalah pengembala lembu. Ini satu keajaiban yang berlaku, budak kecil boleh bercakap. Dengan keramatnya Juraij tadi. Ketika bayi tadi bercakap dan memberitahukan kalau dia adalah bukan hasil daripada Juraij, dan diberitahukan siapa pelaku sebenarnya, barulah orang kampung tadi menyesal dan mengatakan kepada Juraij untuk mengembalikan bangunan tempat ibadahnya akan dibuat daripada emas. Kata Juraij, aku tak mau, kembalikan tempat peribadatan aku seperti mana sedia kala, yakni yang original lah. Kemudian Juraij sambil tersenyum dan mengatakan, adrakatni da'watu ummi. Apa yang berlaku sekarang ini disebabkan oleh kerana doa ibu aku. Ya subhanallah. Oleh sebab yang demikian, hati-hati bila mendoakan kepada anak. Biarlah kalau nak berdoa, berdoa yang baik. Walaupun nampak anak tu nakal, doakan. Mungkin saja doa tu kena tangkap oleh malaikat dan jadi kabul, berubah. Cepat atau lambat anak itu menjadi anak yang baik. Wallahu ta'ala alam bisawab. Demikian beberapa hadis mengenai bakti kepada orang tua, derhaka kepada orang tua, memaki kepada orang tua, dan juga berkenaan dengan doa orang tua. 4 perkara kita bahaskan pada hari ini. Moga-moga bermanfaat untuk kita semua. Dan sebelum kita akhiri majlis, saya ingatkan untuk mengambil peluang pada waktu berbuka puasa untuk berdoa, khususnya untuk orang tua kita yang masih hidup atau yang sudah pergi. Doakan semoga doa kita itu menjadi tanda bakti kita kepada orang tua, dengan harapan anak keturunan kita juga berbakti kepada kita. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala terima amal ibadah puasa kita. Allah jadikan amal ibadah puasa ini meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah, memberikan insaf kepada diri kita untuk kita mengetahui kekurangan yang ada pada diri sendiri untuk disempurnakan. Dengan puasa ini moga-moga Allah bimbing kita untuk dapat mengawal emosi dan juga marah, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan amal ibadah puasa kita ini sebagai perisai yang membentengi kita daripada bahaya hawa nafsu dalam diri ini, dan melindungi kita, membentengi kita daripada hukuman daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala terima puasa kita, tarawih kita, doa kita, tasbih kita, tadarus kita, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang tua yang baik dan anak yang baik. Sebagai orang tua yang menjaga hak anak dan menjadi anak yang menjaga hak orang tua. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.